ISIS ni dia pecahan daripada Al-Qaeda. Bila tidak puas dengan rancangan Al-Qaeda, maka mereka menubuhkan asalnya ISI yang dipimpin oleh Abu Umar. Setelah Abu Umar mati terbunuh, maka diambil oleh Abu Bakar Al-Baghdadi. Jadi ISI asalnya Islamic State of Iraq. Tetapi bila diambil alih oleh Al-Baghdadi, Abu Bakar Al-Baghdadi, maka ada 3 nama. Di antara namanya ISI, Islamic State of Iraq and Sham. Tetapi kalau diterjemahkan dalam bahasa Arabnya yang sekarang disebut oleh Syekh kita Daesh, yakni Daulah Islam Iraq fi Sham. Kenapa disebut fi Sham, bukan disebut Al-Sham, fi Sham? Kerana target mereka, kita tahu bahawa Syam adalah 3 negara besar negeri Arab. Pertama Iraq, kedua Syria, ketiga Jordan, keempat Palestin dan sebahagian daripada Lebanon. Maka ditukar kepada ISIS, dan kadang-kadang mereka sebut ISIL, disebut Islamic State of Iraq ataupun Lebanon. Pendirinya sekarang dipimpin oleh Abu Bakar Al-Baghdadi. Bila kita lihat dan dapat maklumat daripada ikhwan-ikhwan kita yang ada di Iraq ataupun yang pulang ke Indonesia bila menghubungi saya, Abu Bakar Al-Baghdadi dia pernah berkhidmat di tentera Amerika, dan setelah keluar daripada tentera Amerika, dia didoktrin oleh Mossad, yakni Badan Intelijen Yahudi. Di situ dia belajar bagaimana merekrut orang muda, dan kedua, cara pemikiran teologinya memang didoktrin oleh Mossad. Jadi siapa Abu Bakar Al-Baghdadi yang sebenar? Kita tahu bahawa dia mengajak pada negeri khalifah. Kalau kita katakan Khalifah Baghdadiyah, itulah sebenarnya. Pada mulanya nama ISIS ini, ISI, ini satu pertubuhan yang tak puas dengan Al-Qaeda, maka mereka memberikan satu organisasi sendiri untuk melawan Amerika. Akhirnya, bila Amerika keluar daripada Baghdad, orang yang pro dengan Amerika itu dibunuh oleh mereka. Kenapa mereka bunuh? Kerana tidak mahu membaiat kepada Abu Bakar Al-Baghdadi. Oleh kerana di Syria berlaku pertumpahan darah yang mana Bashar al-Assad membunuh kaum Sunni, walaupun pemerintah Syiah Alawiyah Nusairiyah yang mengaku sebagai Tuhan, antara akidah mereka mengaku sebagai Tuhan seperti Firaun, dan membunuh begitu ramai orang-orang ahli sunnah wal jamaah, tidak kira yang dibunuh sama ada orang tua ataupun anak-anak, dan pembunuhan mereka secara kejam. Maka ramai askar-askar Syria yang sayang kepada orang Islam, kepada sunnah, mereka keluar dan mereka mendirikan satu kumpulan yang dikatakan organisasi Mujahidin. Tetapi ISIS ini, saya tidak tahu siapa sebenarnya ISIS. Mungkin ini adalah satu daripada boneka yang dicipta oleh mereka. Akhirnya yang dibunuh, yang diserang di Syria oleh ISIS adalah Mujahidin. Dan kalau betul mereka ingin mendirikan daulah Islamiyah dan berkhalifah, kalau kita lihat di dalam Al-Quran dan Hadis, syarat-syarat khalifah tidak ada pada ISIS. Tidak boleh menjadi khalifah kecuali punya negara, dan negara itu diiktiraf berdaulat. Sampai sekarang yang dikatakan Abu Bakar Baghdadi khalifah ISIS, dia tak punya negara. Nabi Muhammad SAW mengisytiharkan, dan umat pada masa itu membaiat kepada Nabi Muhammad SAW apabila Nabi Muhammad menjadi satu negara yang bernama Madinah. Dan pembaiatan ini dan pelantikan setelah Nabi Muhammad SAW wafat, Abu Bakar dilantik dengan cara syurah. Kita tidak nampak di mana syurahnya Abu Bakar Al-Baghdadi. Dia tidak punya majlis syurah.
Sedangkan di Al-Quran, fa'amruhum syura bainahum, apabila melantik pemerintah atau pemimpin, hendaklah urusannya dengan syura. Kalau Al-Quran mengatakan fa'amruhum syura bainahum wa syawirhum fil amri, hendaklah kamu bermusyawarat dalam urusan pemerintahan. Al-Baghdadi, saya tidak tahu siapa yang dikatakan ahli syurahnya. Kedua, khalifah tidak membunuh orang Islam, ya akhwan, tetapi perjuangan Al-Baghdadi membunuh orang Islam, terutama yang tak mau baiat kepadanya. Dalam pemerintahan Abu Bakar, ya, ada juga sahabat yang tidak mau baiat kepada Abu Bakar, seperti Sa'ad bin Ubadah, tidak dibunuh oleh Abu Bakar. Dalam pemerintahan Ali paling jelas, dalam pemerintahan Ali radhiyallahu anhu, Aisyah tidak baiat kepada Ali. Begitu juga Zubair tidak baiat kepada Ali. Muawiyah yang jadi gubernur Syam pada masa itu juga tidak baiat kepada Ali. Tapi Ali tidak bunuh mereka. Tapi kalau kita baca dan kita dengar daripada ikhwan-ikhwan kita yang ada di Baghdad ataupun yang ada di Syria yang sudah pulang, mereka mengatakan siapa yang tak mau baiat kepada Al-Baghdadi, Abu Bakar Al-Baghdadi, mereka akan bunuh. Memang mereka punya hujah, yang mana hujahnya adalah hadis Rasulullah, man mata laisa fi unuqihi bai'atan famata mitatan jahiliyah. Siapa yang mati dalam keadaan tidak menggendong bai'at, maka matinya mati jahiliyah. Tapi mengikut syurahul hadis, para pensyarah hadis, mitatan jahiliyah itu masdar hay'ah yang tidak dihukum sebagai mati jahiliyah kafir, kerana buktinya adalah asar daripada sahabat, yang mana Sa'ad bin Ubadah tidak membaiat Umar. Umar tidak mengkafirkannya, Ali tidak mengkafirkannya, ibu kita Aisyah radhiyallahu anha, dan tidak mengkafirkan Zubair, tidak mengkafirkan Muawiyah. Jadi pembaiatan, kalau kita lihat pembaiatan yang dilakukan oleh pengikut-pengikut ISIS, itu paksaan. Sedangkan di dalam Islam tidak ada hadis yang menyuruh kita atau memaksa kita baiat, sehingga ada sahabat yang tidak baiat. Begitu juga kalau kita lihat di dalam perjuangan ISIS, ya, ISIS membunuh orang Islam. Ini ciri-ciri Khawarij, yang mana kita lihat dalam Al-Quran atau hadis utamanya. Apa ciri-ciri Khawarij? Membunuh orang Islam dan membiarkan orang kafir. Tidak ada seorang Yahudi dibunuh oleh ISIS. Tidak ada orang yang dikatakan orang kafir dibunuh oleh ISIS. Kalau ada propaganda, mereka mengatakan akan membunuh ataupun mengusir sebahagian daripada penduduk Iraq yang beragama Kristian. Itu lebih banyak propaganda daripada kenyataan. Jadi ISIS, kalau kita lihat, adalah satu gerakan fitnah. Kenapa fitnah? Kerana jamaah ini jamaah takfir, jamaah fitnah, tukang fitnah dan takfir. Dia mengkafirkan siapa saja yang di luar kelompok mereka. Dia mengkafirkan siapa saja yang di luar kelompok mereka, tidak kira siapa. Dan mereka akan membunuh, terutama yang dibunuh orang-orang yang tak sepahaman dengan mereka. Dan subhanallah, kita lihat dalam YouTube misalnya, dalam internet, berapa ramai orang-orang Islam yang tak sepahaman dengannya, yang di luar kelompoknya dibunuh. Ia dibunuh. Yang dibunuh kebanyakannya adalah orang-orang muda, sedangkan kita memerlukan orang muda.